Okay, so sekarang kita nak cerakin. What's my cerakin? Expanded. Expanded means tadi saya ajar kita nak cari nilai dalam base 10. Tapi dia tak suruh cari ya. Means tak payah cari. Just cerakin saja. Okay, so kita cerakin. First step, label tempat. Okay, saya label ini tempat satu, ini tempat kosong. From last number, I think semua saya label dulu. Okay, so ini from last number 0, 1, 2, 3. So saya tulis 3, 2, 1, 0. Then ini pun 0, 1, 2, 3. So kamu label tempat terus ya. 3, 2, 1, 0. Then ini 0, 1, 2. So tulis 210. Then ini 0 1 2 3 4. So saya tulis 4 3 2 1 0. Yang merah tu semua tempat lah. So sekarang kita nak cerakin. Cerakin means tukar pergi asas 10. Okay, saya tukar sini ya. So first, lukis bracket, ada dua nombor kan? Satu dengan kosong. Sini ada 4, 1, 0, 0, 0. So kalau dua, saya tulis dua bracket. So first bracket untuk first number. So first number 1, lepas tu times, asas 2, kuasa tempat. Tempat dia 1. Okay, then plus. Memang tambah. Then second number is 0. 0 times asas 2 kuasa tempat. 0 punya tempat kosong. Okay, kita stop sini saja. Tak payah expand, tak payah kira. Okay, then next one C punya. So untuk C kita ada 4 nombor. Okay, so first number is 1. So 1 times 2. Asas 2. Kuasa berapa? Kuasa 3. Sebab tempat dia 3. Then the rest is next one 0. 0 times 2. Kuasa 2. Okay, lepas tu. Then ini 0 times 2. Kuasa 1. Sebab yang second 0 tempat dia 1. Last 0 2 kuasa 0. Sebab tempat dia 0. Okay. Okay, so first number 1 times base 8 kuasa tempat 2. Tambah 7 darab asas 8 kuasa 1. Tambah 7 darab asas 8 kuasa tempat 0. Okay. Ni cerakin. Then 32. So 32. Sini 0, sini 1. So it's 3 times 8 power to 1 plus 2 times 8 power to 0. This one. Dia bagi kita cerakin. Kita kena cari original number. Okay, so how to find original number? First, kita kena kembangkan dulu. So, 2 darab 2 kuasa 3 tambah 1. Kamu kena darab masuk ah. So, 2 kena darab 2 kuasa 3. 2 kena darab 1. Okay. So, 2 darab 2 kuasa 3 jadi berapa? 2 times 2 power to 3. Jangan tekan kalkulator. Ingat, kalau asas 2 darab 2 kuasa 3, dia akan jadi 2 kuasa 4. Kenapa 4?
Sebab ini 2 kuasa 1. 1 dengan 3 tambah jadi 4. Okey. Kalau kamu dah ambil maths, lagi senang kamu faham. Ha? Ingatlah, 2 kuasa 1 darab 2 kuasa 3, 2 kuasa 4. Dan 2 kuasa 1 darab 1, kita tulis macam ni. Ya. 1 times 2. Okey. So, ini 2 basically no, kuasa apa? Dia tak tulis kuasa means kuasa apa? 2 tak tulis means kuasa 1. Ingat, kalau tak tulis means kuasa 1. So, sekarang, ini 2 kuasa 4 pun actually ada nilai dia. Okay. So, apa nilai dia? Nilai dia adalah 1. Dia tak tulis means 1. Ingat lah. So, 1 darab 2 kuasa 4, 1 darab 2 kuasa 1. So, sekarang kita nak bagi tempat. Kita tahu ini nilai, ini asas, ini tempat. Ini nilai, ini asas, ini tempat. So, asas 2, tempat 1 ada nilai 1. Tempat 4 ada nilai 1. Okay, so kita lukis. So, 0, 1, 2, 3, 4. Okay, so sini saya tulis tempat. So ini 4, 3, 2, 1, 0. Ini tempat dia. So tempat 1 nilai 1. So saya letak sini 1. Tempat 4 nilai 1. Tempat 4 nilai 1. Yang lain 0, 0, 0. 1, 0, 0, 1, 0. Sini faham? So kamu lukis itu tempat guna line. Lepas tu label 0, 1, 2, 3, 4. Lepas tu letak nilai dekat tempat dia. Okay, so answer 1, 0, 0, 1, 0 base 2. Okay, dan sekarang kita buat asas 5. Okay, asas 5 sama juga kita tengok tambah. Sini tambah, sini tambah. So, bracket 3 darab 5 kuasa 4 tambah 4 darab 5 tambah 2. So ini 5 tulis 5 kuasa 1. Ini 2 tak ada asas. Tak ada asas tulis 5 kuasa 0. So tempat 4 3 2 1 0. Asas 5. So 4 3 2 1 0. So tempat 4 nilai dia 3. Tempat 1, 4. Tempat 0, 2. So yang lain, 0, 0.